Enemy outside Delta, shooting in. Can see on the map. Cover. Ah, vehicle IGT. Oh shit. Cruise missile. Overpowered lah punya. Tak overpowered pun. Takde lah, saya cakap ke. Tapi dia bunuh everything lah dalam proximity dia. Dah lama cruise missile. Asyik boleh tak letak lukis tu. Ui, semua dia orang dah tarik, dah kawan ni, kita. Eh, roh. HVT dah. Delta ni tempat enemy base. One dorang lah. Yeah. So, where first? Delta taken already. Ada spawn beacon tu. Ah, Delta taken. BA ni. Spawn beacon dekat atas ni. Crash. Oh, mati hekor. Tak. Adi. Oh, what the hell? Enemy in front. Dah. Saya shoot it. Shit. Wait, atas bus second floor. Ada spot condition dengan orang tu. Aim. Ada spawn beacon tu. Tak ada. Dalam bus dekat kampung. Aku mati kat situ. Okeylah, nak try satu lagi. Bus mana tu? Apa? Aku pergi ke menghala ke A. Lupakan. M-Track going to Alpha. Coming. Tak sempat. Two shots saya mati. Apa ni? No need, you stay inside, you talk on team ya. Unless they kill you lah. My C4 will not kill you. Hey! You do it. Is that the enemy M-Track? Enemy M-Track kat mana? Kat Alpha? Delta. Okay. Shit. Tak kill. Matilah! Nero, on your right ada enemy. Ada enemy. Oh, I'm still coming to Bravo. Kamu buat Alpha. Okay, down. I'm set down. Tunah buji. Multi kill. Ni, kat atas ada orang.
Aduh siut. Dekat bawah tadi belakang kau. Aku nak tembak dari sini. AK kalah dengan MTA. Sama rate of fire pun. Oi. Buji needs medic. Someone just spawned. Cover all exit. My body got one inside the building. He's behind cover. Coming out. Going to the flag. Charlie. Ayo. Ayo. What happened? Second floor. What happened? He's running. Alah, still alive. Ui, 100%. Tu apa orang tak kenal? Eh, otak dia lah. Eh, atas. Ayuh. Black Angel. Hot. Flank. Woi, nak arah tu je aku. Eh, otak dia. No, Charlie. Eh, bukan ni. Charlie. Reza lah, pergi mana ni? Masuk Charlie. Alamak, slow gila. Ha, masuk je. Ada enemy, beritahu. Tak ada orang. Alah, rugi tak ada orang. Dia orang kat atas, Not a one, not a single one. Dia orang kat atas. Alah, not a single one, cek. Ni my body got one. Dah mati dah. My body got one. Oh, lagi ngot.